Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM memohon Ahli Parlimen Sekijang Natrah Ismail untuk membantu siasatan berhubung dakwaan individu bergelar Datuk Seri yang cuba menyogok ahli-ahli Parlimen Pembangkang untuk lompat parti. Selain Natrah, SPRM berkata mana-mana individu yang mempunyai maklumat berhubung dakwaan berkenaan juga diminta tampil memberi aduan kepada badan itu sekiranya perkara itu benar-benar dianggap rasuah. Menurut kenyataan itu, aduan adalah selaras dengan Seksyen 25 Akta SPRM 2009 mengenai kewajipan melapor transaksi penyogokan. Baru-baru ini, Natrah mendakwa terdapat dua individu termasuk salah seorang daripada mereka bergelar Datuk Seri telah berjumpa dengan beliau dan bertanya sekiranya mahu menyokong Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin. Bagaimanapun, beliau enggan mendedahkan identiti sebenar dua individu berkenaan dan hanya melaporkan perkara itu kepada pucuk pimpinan PKR.